Seorang peniaga didenda RM1,000 di Mahkamah Magistret Seremban pada Selasa selepas mengaku bersalah menyerang dan menggunakan kekerasan jenayah terhadap seorang wartawan sebuah portal berita Jumaat lalu. Magistret menjatuhkan hukuman itu selepas tertuduh S. Subramaniam, 41 tahun, mengaku bersalah apabila pertuduhan dibacakan terhadapnya. Mengikut pertuduhan, dia didakwa dengan sengaja menyerang dan menggunakan kekerasan jenayah terhadap seorang lelaki berusia 24 tahun. Kesalahan itu didakwa dilakukan di sebuah restoran di Seremban Jaya pada jam 7 malam 11 November lalu. Tertuduh didakwa mengikut Seksyen 352 Kanun Kesesaan yang jika sabit kesalahan boleh dihukum penjara selama tempoh yang boleh sampai 3 bulan atau denda sehingga RM1,000 atau kedua-duanya sekali.